Masuk. Ada halus. Paya. Nak bagi jual nak jadi barang ke. Hello. Hello again. See you again. You have seat? I think so. You can go there, upstairs. Yeah? It's better? Yes. You can ask the officer there. No problem here. Over there. Yeah. You got it. Find the seat. There are many empty there. Hello, hello. Hello. Your bag, put here. Please. Put your bag there. Yes. Sorry. Bagi dia jalan. Sorry. Put your bag there. Kamu sudah sampai enggak? Okay, sudah. Nggak boleh di luar, mesti di dalam kan. Nanti udah jalan baru boleh masuk. Oh, iya. Lagi pun hujan, Mas. Hujan ya. Tak boleh. Duduk sini. Andai.